Assalamualaikum and good morning. How are you today? Semua sihat ke hari ni? Teacher harap anak-anak murid teacher semua, all of you are doing fine, okay? Teacher harap kita semua sentiasa dilindungi dan sihat sentiasa. Alright, welcome again to English class with teacher Maizatul. Selamat datang. Happy learning. Okay, today we are going to learn English CEFR Year 5. We are still in Unit 5, Food and Health. Okay, kita masih lagi di Unit 5, Food and Health. Okay, alright. So, as for today class, as usual, you need to prepare your stationery and also your home-based learning PDPR module English Year 5, Module 6, and Module 5, Unit 5. And our lesson objective for today is pupils should be able to complete the text by using sequence connectors, sequence connectors from the box and rewrite the text. Kita akan lengkapkan satu teks menggunakan sequence connectors and you need to rewrite the text. Macam mana tu teacher? Okay, sekali kita tengok latihan dia. Alright, so what is sequence connectors? Apa dia sequence connectors ni? Sequence ni bermaksud turutan. Connectors, penyambung. Apa dia penyambung turutan ni teacher? Okay, dalam bahasa Melayu penyambung turutan lah. In English we call it sequence connectors. What is sequence connectors? Okay, sequence connectors is actually a word or phrases used to link ideas from one sentence to the next and to give paragraphs coherence. What does it mean? Okay, sequence connectors ni adalah satu perkataan ataupun satu frasa yang digunakan untuk link ideas. Maksudnya untuk kita kaitkan idea dalam sentence, dalam satu ayat kepada ayat yang lain. Contohnya, saya makan, saya tidur. Contohnya kan, saya makan, saya tidur. Cara nak sambung ayat tu mungkin saya makan, selepas itu saya tidur. Selepas itu tu adalah sequence connectors. Jadi in English maybe I eat, then I sleep. Then kat situ adalah sequence connectors. Faham Kita nak gabungkan dua idea. Bukan nak gabungkan ayat tau. Dia kita nak link kan. Kita nak kaitkan dua idea dalam ayat tu dengan ayat yang lain. Okay, contoh lain, okay. Apa dia sequence connectors is, sequence connectors perform different functions and are placed at the beginning of a sentence. Okay, sequence connectors ni, setiap sequence connectors tu mempunyai fungsi yang berbeza. Contohnya, sequence connectors seperti first berbeza dengan finally. Okay. First dengan finally tu adalah antara contoh sequence connectors. Kita guna dalam situasi yang berbeza. Dan kebiasaannya, sequence connectors ni kita letak di hadapan ayat. Kebiasaannya. Okay. Alright. And they are used to introduce order, contrast, sequence idea, theory, data, and etc. Biasanya, sequence connectors ni kita guna untuk kita memperkenalkan, untuk kita tunjuk turutan, untuk kita tunjuk perbezaan ataupun turutan idea, teori dan sebagainya. Okay, sekejap lagi kita akan tengok supaya awak lebih jelas what is sequence connectors. Okay, examples of sequence connectors, contoh-contoh sequence connectors ada seperti first, next, then, after this, later, furthermore, meanwhile, finally. Okay, ini antara contoh sequence connectors. Perasan tak kalau contoh cara nak buat fruit salad. How to make a fruit salad. First, you need to cut the fruit. Okay, first kat situ adalah sequence connectors. Step yang kedua, next. Okay, next kat situ adalah sequence connectors. Faham Dia adalah turutan. Macam tu. Okay. Alright, so ni antara contoh lah. Contoh macam mana nak guna sequence connectors in sentences. Okay, tengok contoh yang pertama. First of all. Pertama sekali. Okay, first of all, I like to thank my family. First of all ni adalah sequence connectors. In conclusion, kesimpulannya juga adalah
sequence connectors. Cara nak guna dalam ayat, maybe in conclusion, nobody is perfect. Ni contoh kita nak guna dalam ayat. Then adalah sequence connectors. First, brush your teeth, then go room. Okay, first kat sini adalah sequence connectors, then pun sequence connectors. Nampak tak dia nak gabungkan dua idea. Mula brush teeth, then pergi masuk tidur. Okay, itu adalah dua idea. Jadi digabungkan dengan first dengan then. Next pun also adalah sequence connectors. As soon as, later, all in all, eventually. Semua ni adalah sequence connected. As soon as ni seperti, maksud dia macam as soon as my daughter gets up. Maksudnya macam mana saya nak terang? Sesudah anak saya bangun, dia pun pergi basuh muka. She will wash her face. Itu maksud dia. Later, maksudnya kemudian, all in all, kita boleh cakap seperti sama macam conclusion. Eventually, maksudnya seperti dengan sendirinya. Okay, it might take her 5 weeks but she will do it eventually. Itu salah satu cara kita nak guna sequence connectors. Okay, ada lagi contoh-contoh sequence connectors. Ni contoh set kedua. Okay, tengok Okay, at last pun adalah sequence connectors. Furthermore adalah maksudnya selain itu. Okay, also sequence connectors. Reading books help to learn new information. Furthermore, it helps to keep the brain cell fresh. Membaca buku bantu kita untuk belajar maklumat yang baru. Selain itu, okay, furthermore, it helps to keep the brain cells fresh. Okay. Finally, akhirnya juga sequence connectors. Meanwhile, maksudnya sementara itu. Moreover sama dengan furthermore, cuma moreover ni more kepada tambahan pula. Macam Mary plays football. Moreover, she works a hotel. Maksudnya Mary main bola sepak. Tambahan pula dia bekerja di hotel. Okay, besides, selain itu. Maksud beside ni bukan beside sebelah. Beside ada S, maksudnya selain itu. In the end, akhirnya, in addition, sama juga masuk dengan beside tadi, tambahan itu. Boleh? Boleh Okay. So, now let's practice. Okay, kita akan practice macam mana nak guna sequence connectors. Alright? Kita akan tengok macam mana nak guna sequence connectors dalam step. Okay, this is a step on how to make a cup of tea. Okay, how to make a cup of tea. Ini adalah langkah-langkah macam mana kita nak buat secawan teh. Okay, secawan air teh. Okay, mula-mula kita boil some water, serve the water in a cup, put the tea bag in the water, add some sugar and milk, add a biscuit and enjoy it. Ni antara cara kita nak hidangkan secawan teh. Jadi macam mana nak masukkan sequence connectors? Okay, maksudnya macam ni lah. First, mula-mula. Okay, first, we boil some water. Titik. Kita nak sambung ayat kedua. Next, serve the water in a cup. Titik. Nak sambung ayat ketiga nak cakap apa? Contohlah ni. Then, put the tea bag in the water. Titik. Sambung lagi. After that, add some sugar and milk. Titik. Okay, last kali kita nak cakap apa? Finally, add a biscuit and enjoy it. Ini adalah cara nak guna sequence connectors. Kalau tak guna sequence connectors, betul je kan teacher? Yes, betul saja kalau awak tak guna. Tapi bila awak guna sequence connectors, idea awak lebih coherent. Idea awak lebih jelas. Nampak step tu. Okay, lepas tu buat apa? Lepas tu buat apa? Lepas tu buat apa? Okay, lebih jelas, lebih cantik ayat awak tu. Okay, alright. Nah, kita tengok contoh yang kedua. Kita tengok contoh yang kedua ni adalah cara kita nak buat, ni adalah cara kita nak buat fruit salad. Okay, ni adalah cara kita nak buat fruit salad. Okay, fruit salad recipe. Ni adalah dia punya ingredient. Ini adalah dia punya bahan-bahan dan steps to follow. Awak tengok ada step number 1 sampai number 6. Ni cara kita nak letak macam tak nampak tak cantik kalau kita nak buat ayat. Kalau nak tulis macam ni tak apa, nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi kalau kita nak buat dalam ayat yang paragraph, nak buat dalam satu perenggan, tak cantik lah. Awak nak tulis 1, 2, 3 tak boleh. Jadi macam mana kita guna sentence connectors. Untuk yang pertama, awak letak
First, put the pieces of oranges in the bowl. Titik. Okay, sambung ayat yang kedua. Next, add the grapes to the bowl. Sambung ayat ketiga. Then, add the banana slices. The fourth sentence. After that, pour both juice on top of the fruit mixture. Okay, ayat kelima. Later, stir the fruit and juice together with a wooden spoon. Okay, step yang terakhir kita guna finally, akhirnya. Finally, let the fruit salad stand for an hour before eating so that flavors blend. Okay, ni contoh nak buat fruit salad, macam mana kita nak letakkan sequence connectors dalam ayat. Boleh Jelas macam mana kita nak guna sequence connectors? Alright, so now look at your homework. I want to look at your homework in your home-based PDPR learning module, English Year 5, page 39. Okay, muka surat 39. Semua pergi ambil modul, buka muka surat 39, page 39. Alright, the page 39, you see this is the activity, my favorite food. My favorite food. Complete the text by using sequence connectors from the box below. Rewrite the text. Okay, awak kena lengkapkan perenggan ni, teks ni dengan sequence connectors yang telah diberi. Ada first, then, next, later, after this, meanwhile, finally. First maksudnya mula-mula. Biasanya first ni kita akan letak kat nombor 1. Jadi awak tahu dah nombor 1 jawapan dia first. Untuk nombor 2, 3 ni awak boleh sama ada then, next, later, after this. Okay, meanwhile bermaksud sementara itu, maksudnya awak buat 2 kerja dalam satu masa. Finally maksudnya akhir sekali. Jadi finally ni sah-sah jawapan dia nombor 5. Okay, contohnya to prepare a salad dish, first, okay, you must get the ingredients. Then, wash them properly. Next, boil the potatoes and eggs that you wish to add to the dish. When the eggs and potatoes are done, cut the onions, cucumber, and tomatoes. Later, ataupun after this, mix the ingredient with a dash of salt. Finally, add either lemon juice, mayonnaise, or apple vinegar to taste. Maksudnya kat sini ada 5 je, dia bagi ni banyak. So, awak pilihlah. Mungkin awak tak nak guna meanwhile dengan after this ke. Kan? Yang lain tu awak guna. Okay, ada 2 yang tak payah guna. Tapi first, finally tu memang kena guna. Right? Meanwhile kat sini tak ada jawapan dia. Bila awak dah siap isi tempat kosong, salin balik ke semuanya. Okay, sekali dengan sentence connectors. Salin balik ke semuanya dekat bawah. Alright, rewrite the text. Tulis balik teks tu dekat bawah. Bukan tulis jawapan awak saja. Salin semuanya. Okay, jelas Saya harap awak jelas dengan kerja rumah hari ini. If you have any questions or any problems, please contact me and teacher akan cuba reply pada awak as soon as possible. Alright? Teacher harap semua bersemangat, semua buat kerja rumah. Kita nak buka sekolah dah, teacher akan check modul awak. So please do your homework. Alright? Okay, that's all for today. Thank you for attending today's class. I'll see you soon in the next lesson. Stay safe, stay healthy. Bye. Assalamualaikum.